第二阶段的全国新冠疫苗接种计划19号开始率先在七个州属和一个联邦直辖区开跑。从今天开始，已经登记的234万4000多人将陆续接获预约通知，民众必须回复是否出席。同时，当局也会在预约的3天和1天前发送提醒。科学公益及革新部部长凯里今天和卫生部部长拿督斯里阿汉巴巴召开联合记者会，汇报第二阶段接种计划将在本月19号率先在吉打、马六甲、彭亨、槟城、沙巴、沙拉越、登嘉楼和纳敏直辖区开跑，至于其他州属则将延迟几天开始。在这个阶段下，有234万4600多名符合资格的登记者，包括乐龄人士、慢性疾病患者和身障人士。从今天起，他们将陆续通过 MySajadra 等方式接获预约通知。必须注意的是，当事人必须回复是否能出席。14 hari adalah notifikasi berkenaan dengan tarikh janji temu. Peringatan pertama 3 hari sebelum.Peringatan kedua 1 hari sebelum tempoh ataupun hari janji temu. Dan kehadiran ini adalah kehadiran yang diwajibkan sebab kita telah pun buat satu perancangan yang rapi untuk menghantar vaksin kepada setiap PPV.凯里也指出，冠病免疫工作队将在明天的会议上向人力资源部建议，强制雇主放行雇员接种疫苗。至于是否提供假期，政府稍后再宣布。工作队也会向国家安全理事会建议，允许子女跨州回乡带年长的父母接种疫苗。Ahli keluarga dibenarkan merentas negeri untuk membawa tanggungan mereka ke temu janji janji temu vaksinasi. Jadi kalau anak duduk di Kuala Lumpur, mak bapa dapat temu janji janji temu di.Negeri Sembilan ataupun di Melaka dan agak uzur nak pergi ke pusat vaksinasi, kita boleh membenarkan mereka untuk pergi menghantar ibu bapa mereka untuk sesi vaksinasi. Ini akan kita showkan kepada MKM nanti.凯里解释，一般人有接种率缓慢的观感，但接种计划还在目标轨道上。目前，我国还在等待一些疫苗供应运抵。部长解释，预计到了7月，疫苗供应将显著增加，到时政府将重新评估登记措施。目前还是鼓励人们自愿登记。马新社电视采访报道。